Bonjour, apa khabar semua? Hari ini, Aini nak kongsikan resepi curry pap homemade. So, barang penting yang korang perlu gunakan ialah tepung gandum sebanyak 4 cawan penuh. Kalau korang nak buat lebih banyak, gandakan sahaja sukatan tepung gandum tadi. Kacau-kacau 1 sudu kecil garam bersama dengan air sejuk. Aini panaskan minyak lebih kurang 1/3 cawan. Lepas tu kita masukkan pula dengan sedikit butter lebih kurang 40 gram sahaja. Jangan terlalu banyak butter ni sebab ia akan merapuhkan tekstur dough kita dan susah untuk dibentuk. Kita panaskan minyak dan juga butter sehingga berbuih macam tu. Okey guys, lepas tu kita tuangkan sahaja campuran minyak dan juga butter yang masih panas tadi ke dalam mixing bowl. Okey, lepas tu kita kacau laju-laju dengan spatula. Kalau tak cukup minyak, korang boleh tambah sedikit lagi. Kita tengok dulu macam mana. Okey guys, lepas tu Aini tuangkan sahaja air garam yang kita kacau-kacau tadi dan gaul-gaul sebati. Okey, tuangkan sedikit demi sedikit air sejuk. I memang guna air sejuk iaitu chill water. I simpan dalam fridge tadi agak lama supaya ia betul-betul sejuk. Aini tuangkan ke semua air tadi sebanyak 1 cawan dan gaul-gaul lagi. Okey, Aini uli-uli manja dough ni dengan tangan. Lepas tu, ini ialah contoh dough yang anti gagal lah. Bila kita tekan, dia tak melekit langsung dengan jari kita dan bila kita tarik, dia sedikit kenyal macam tu. Okey, untuk next step, Aini masukkan dough ke dalam ziplock dan simpan di dalam fridge selama 1 atau 2 jam. Keluarkan dough dari fridge dan buat bentuk bulat macam tu. Okey guys, so sekarang Aini nak tunjuk sedikit demo untuk kita klaim curry pap secara manual. So caranya mudah je. Korang ambil dough yang kita buat bulat tadi dan lepelkan dia dengan menggunakan rolling pin. Korang buat jangan terlalu tebal dan tak terlalu nipis. Lepas siap, kita boleh masukkan inti. Okey, sekarang Aini dah flatten the dough. So, Aini akan masukkan sedikit inti. Lebih kurang 1 sudu kecil yang penuh. Kalau korang nak curry pap besar-besar, korang lebihkan inti tu sahaja. Dan bahagian yang lebih tu, Aini akan gunting sedikit supaya senang untuk Aini kelim. Okey, caranya senang sahaja. Korang gluekan macam tu. Lepas tu, picit tarik, picit tarik, picit tarik, picit tarik. Buat sampai hujung. Senang je. Intinya Aini gunakan ialah kari ayam bersama dengan ubi keledek. Sangat sedap. Kita akan repeat proses ni sampailah dough kita habis. Itu masukkan inti dan klip. Masukkan inti dan klip. Okey guys, kita dah siap proses klaim curry pap. So sekarang kita nak panaskan minyak. Okey guys, tips untuk goreng curry pap, kita guna teknik deep fry dengan api yang sederhana supaya curry pap kita tidak cepat hangus. Okey, I selalu goreng curry pap ni dengan suhu yang sederhana, iaitu kalau korang nak set lebih kurang 160 degrees Celsius dan masanya 3-4 minit sahaja. Kalau lama-lama sangat, cepat hangus. Curry pap homemade kita dah pun siap. And voila, selamat mencuba. Thank you for watching.